sekarang ni kita orang dekat Pantai Langkawi. Kau tengok ni eh. Kau tengok ni. Mana Langkawi? Adik lari dek. Banyak doh. Ayo semua datang. Ah boleh mandi. Dek, dek. Adik, Kucing? Ada petari cakap monyet kot. Ramai, Mi. Apa? Oh, ambil kau ambil baby dia semua datang lah. Tak, tak lah. Alah takut, tak ada benda lah. Just go and take the thing. Aduhai. Hah? Adik cepatlah. Bagi kakak yang. Dia orang tak ni lah. Okay, yang pergi ambil kan lah. Lari kat dia, pergi balik dia. Baik adik. Ah, cuba you tabur kat sini yang. Ambil you tabur kat sini je. Dah main gemberuk pula dah. One for you, one for you. Asyik bagi. Kau nak seorang je dapat. Macam tu. Orang gaduh ni.
That's why I say bagi, bagi, bagi to them. No, no, you tabuk. No. No, no, yes. No. Bang. Cuba panjat ke bang. Tak larat. Jadi nak panjat bukit lah bagai. Bergusik. Mana? Mana nampak? I don't see apa pun. Jangan nampak. Nampak gini. Mana? Sebenarnya kita panjat bukit lagi mata nak. Mana? Aduh, penat je. Hai. Berani ya Hani. Itu acak-acak berani je tu. Buat kita apa ya? Okay lah, bye bye, gotta go.